Assalamualaikum, hai. Ni hari ke 4 atau 5 dekat stesen. So dah boleh keluar. So sekarang dah minggu melontar. So kita nak tengok dekat Mina, area-area kemah tu ada orang jual-jual, ada macam pasar karet. Okay, jom. So ni laluan nak ke arah melontar. Ini sepanjang ni, belakang-belakang ni semua kemah ni, kemah-kemah orang, tempat orang tinggal. Ini semua civil defense. So kita jalan teruslah sampai jumpa kedai-kedai. Today I am with Mr. Wasim. We only have eyes, not mono, no nose, no mouth. Okay. My face. You were surprised. Really? Sharpan. I'm from India. Yeah. Mr. Wasim is the engineer at our station. I'm a mechanical engineer. Nampak tak? Kipas-kipas angin, kipas-kipas air. So tak adalah panas. Walaupun panas kat sini, tapi ada air-air ni membantulah menyejukkan badan. Still walk to the destination. Maybe around 1 kilometer. Are you okay? I'm fine. You good? Yeah, I'm good. Nama abang King Faisal. Take a picture. No need to. Lot of askari dia. Lot of ni kita orang tengah berselisih dengan orang baru balik daripada melontar. Daripada jamaran. Masih jalan-jalan lagi ni. Tak tahu wujud ke tak wujud pasal karat tu tahun ni dah. Cuba je. Macam dah jumpa lah lorong tu. Tapi macam tak ada orang jual apa-apa. Wasim, this is the right direction? Right direction? We get lost. Yeah, we are lost. No shop. No we eat. We get any shop. So now we are heading to Mina 1 station. And this is Mina 2. Yang turun bawah tu cari air sejuk ke kedai kan. Tutup lah tahun ni. Maybe it's because of pandemic kot. Ni diorang nak kena control situation. Rasa lah. Ada kalau tak jumpa pasar karat tu, dia macam pasar malam tu. Dia jual kebab, jual air, jus, apa semula. And then ada orang jual-jual macam pre apa cakap pre tu, macam benda-benda dah pakai kan, jual balik dengan harga murah. Tapi tak ada rezeki lah nak share dengan korang. Sebab kedai tutup. So menampak lah balik ke stesen Mina 1 dekat depan tu. Ke stesen tu depan. Mina 2 metro sekarang ada sana tu. Nampak tangga tu. Mujurlah balik-balik dekat bilik, ada orang belanja albaik. So dapatlah makan dengan geng-geng muka metro semua. Alhamdulillah.